الله أكبر الله أكبر. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Sidang Jumat yang dirahmati Allah. Dari Abu Hurairah radhiyallahu an, sabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yang bermaksud, sesiapa yang berkata-kata ketika khatib sedang berkhutbah, walaupun dengan sepatah perkataan, maka sisialah pahala jumaatnya. Inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu shallu 'alaihi wa sallimu taslima. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن الحمد لله الحمد لله الغني الحميد وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا
أما بعد، فيا عباد الله، اتقوا الله حق تقاته، ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. قال الله تعالى في كتابه العزيز: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وجعلنا منهم أئمة يهدون بأمرنا لما صبروا وكانوا بآياتنا يوقنون. Yang bermaksud, dan kami jadikan dari kalangan mereka beberapa pemimpin yang membimbing kaum masing-masing kepada hukum agama kami selama mereka bersikap sabar, yakni dalam menjalankan tugas itu, serta mereka tetap yakin akan ayat-ayat keterangan kami. Suratul Sajadah ayat 24. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita bersama-sama meningkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan menunaikan segala perintahnya dan meninggalkan segala larangannya. Semoga kita beroleh kejayaan, kebahagiaan dan keselamatan di dunia dan juga di akhirat kelak. Mimbar pada hari ini membicarakan institusi tuan yang terutama, yang di Pertuan Negeri Wadah Penyatuan Ummah. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, sebagai rakyat Sarawak yang cintakan negeri dan negara, kita tentunya mengimpikan negeri dan negara kita terus membangun, maju, berdaya saing dan menjadi contoh kepada negara-negara lain. Keamanan dan keharmonian antara kaum semestinya menjadi faktor yang sangat penting kepada negeri kita untuk mencapai kemajuan yang seimbang dalam pelbagai aspek seperti ekonomi, sosial, budaya, pendidikan dan sebagainya. Justru kepimpinan negeri mestilah menjadi keutamaan dalam memastikan keseimbangan tersebut terus terpelihara. Imam Ibn Kathir rahimahullah dalam menafsirkan ayat 24 surah As-Sajadah yang telah dibacakan tadi menyatakan bahawa ketika mereka sabar dalam melaksanakan perintah-perintah Allah dan menjauhi larangan-larangannya, membenarkan para rasulnya dan mengikuti risalah yang diberikan kepada mereka, nescaya mereka menjadi pemimpin-pemimpin yang memberi petunjuk kepada kebenaran dengan perintah Allah, mengajak kepada mereka kebaikan, memerintahkan yang makruf dan melarang kemungkaran. Setiap pemimpin harus seharusnya menjadi contoh dan tauladan kepada masyarakat. Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu anhu pernah menyatakan bahawa manusia mengikuti cara hidup pemimpinnya. Kata-kata tersebut menepati realiti kehidupan kebanyakan masyarakat. Justru dengan adanya pemimpin yang menjadi suri teladan, maka sudah tentu dia akan memberi kesan yang mendalam kepada cara hidup masyarakat. Kaum muslimin rahimakumullah, sesungguhnya sebagai rakyat yang bertanggungjawab, kita wajib mentaati pemimpin dalam konteks negeri. Pemimpin yang mesti kita hormati ialah tuan yang terutama yang dipertua negeri. Malah kita mesti menghormati pemimpin-pemimpin negeri, iaitu jemaah menteri atau kabinet menteri. Sesungguhnya institusi tuan yang terutama yang dipertua negeri menjadi simbol kepada perpaduan yang kukuh dalam kalangan rakyat yang berbilang kaum dan agama. Ingatlah firman Allah Subhanahu wa taala dalam surah An-Nisa ayat 59 yang bermaksud, wahai orang-orang yang beriman, taatlah kamu kepada Allah
dan taatlah kamu kepada Rasulullah dan kepada ulil amri, yakni orang-orang yang berkuasa dari kalangan kamu. Para jemaah sekalian, Asy-Syaikh Muhammad Mutawalli Asy-Sya'rawi rahimahullah menyatakan, suruhan taat kepada pemerintah disertakan dengan ketaatan kepada Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ini menunjukkan bahawa ketaatan kepada pemerintah perlu didasari dengan ketaatan kepada Allah subhanahu wa ta'ala dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya dengan itu masyarakat akan terpelihara dengan keimanannya, dan dalam masa yang sama mereka juga terhindar daripada penindasan. Justru setiap pemerintah itu dituntut untuk menunaikan amanah kepimpinannya dengan sempurna dan sentiasa mentaati Allah dan Rasulnya. Imam Muslim rahimahullah meriwayatkan hadis daripada Ibnu Umar radhiyallahu anhuma, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda yang bermaksud, setiap orang Islam wajib mendengar dan mentaati dalam perkara yang dia sukai dan perkara yang dia benci, kecuali dia diperintahkan untuk melakukan maksiat, maka dia tidak boleh mendengar atau taat. Kaum muslimin yang dirahmati Allah sekalian, sesungguhnya setiap pemimpin itu mestilah mempunyai ciri-ciri yang melayakkan mereka menjadi pemimpin yang bertanggungjawab. Di antaranya, pertama, Islam. Ini adalah kerana urusan pemerintahan adalah salah satu hukum syarak yang berkaitan dengan pentadbiran hal ehwal umat Islam. Kedua, matang. Oleh itu, tidak sah melantik kanak-kanak, orang yang jahil dan yang seumpama dengan mereka sebagai pemerintah, walaupun mereka dikelilingi oleh para penasihat. Ketiga, bersifat adil. Orang yang bersifat adil ialah orang yang tidak melakukan dosa besar seperti membunuh, berzina dan memakan riba, dan juga tidak berterusan melakukan dosa-dosa kecil. Keempat, mempunyai pengetahuan tentang hukum agama dan dalilnya. Pemerintah mestilah mengetahui hukum hakam syarak dan dalil-dalilnya. Pengetahuan ini akan membolehkannya berijtihad. Jika dia tidak mampu berijtihad, maka dia hendaklah mempunyai penasihat-penasihat yang memahami hukum hakam Islam. Kelima, bijaksana dan mempunyai pemikiran holistik. Sifat ini membolehkan seseorang pemerintah mampu mentadbir, menjaga keselamatan negeri dan rakyat daripada sebarang ancaman. Kebijaksanaan ini hanya dapat dikesan dan dinilai oleh mereka yang berpengalaman, ahli syura, dan mereka yang pernah menjalankan tugas-tugas ini. Yang keenam, melaksanakan nilai-nilai Islam. Justru pemimpin bertanggungjawab membawa rakyat bersama-sama menghayati ajaran Islam dalam kehidupan. Kaum muslimin yang dirahmati Allah, marilah kita sama-sama saling berusaha menjaga keamanan dan kesejahteraan negeri dan negara, serta saling mengingati sesama kita agar terus memelihara keharmonian sesama masyarakat yang berbilang kaum. Pada masa yang sama, para jemaah sekalian, dalam kesempatan ini kita masih lagi mempraktikkan norma baharu kehidupan melalui prosedur operasi standard atau SOP bagi mengekang penularan wabak COVID-19 di negara kita. Mengakhiri khutbah hari ini, sebagai kesimpulannya dan peringatan kepada kita semua, pertama, setiap pemimpin seharusnya menjadi contoh dan tauladan kepada masyarakat. Baiknya rakyat adalah cerminan bagi baiknya para pemimpin. Kedua, mentaati pemerintah perlulah didasari dengan ketaatan kepada Allah
dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, supaya masyarakat akan terpelihara dengan keimanannya, dan dalam masa yang sama mereka juga terhindar dari penindasan. Akhirnya marilah kita bersama-sama menghayati firman Allah Subhanahu wa taala dalam suratul A'raf ayat 96. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Walau anna ahlal qura amanu wattaqau lafatahna 'alaihim barakatin minas samai wal ardh walakin kazzabu fa akhadznahum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim. Yang bermaksud, dan yakni Tuhan berfirman lagi, sekiranya penduduk negeri itu beriman serta bertakwa, tentulah kami akan membuka kepada mereka, yakni pintu pengurniaan yang melimpah-limpah berkatnya dari langit dan bumi. Tetapi mereka mendustakan, yakni Rasul kami. Lalu kami timpakan mereka dengan azab seksa disebabkan apa yang telah mereka usahakan. Barakallahu li wa lakum fil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh-dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul alim. Aqul qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat والمؤمنين والمؤمنات فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم. اللهم صل وسلم وزد وأدم وأنعم وتفضل وبارك بجلالك وكمالك على سيد عبادك وأشرف عبادك أسعد العرب والعجم وإمام طيبة والحرم ومنبع العلم والحلم والحكمة والحكم وترجمان لسان القدم سيدنا ومولانا محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل صحابة رسول الله أجمعين. والحمد لله رب العالمين. الحمد لله، الحمد لله حمدا كثيرا كما أمر. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدًا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته لعلكم تفلحون. قال الله تعالى: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك سميع قريب مجيب دعوات ويا قاضي الحاجات. اللهم يا الله ampunilah dosa-dosa dan kesalahan kami, ibu bapa kami, ahli keluarga dan guru-guru kami. Limpahkanlah kesejahteraan, kedamaian dan kebahagiaan kepada kami semua dalam kehidupan di dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Allahumma ya Allah ya Rahman wa ya Rahim, berikanlah taufik dan hidayah-Mu kepada kami sekalian dan juga kepada pemimpin-pemimpin negara kami, khasnya kepada Seri Paduka Baginda Yang di-Pertuan Agung Malaysia, dan juga pemimpin-pemimpin negeri kami, khususnya Tuan Yang Terutama di-Pertuan Negeri Sarawak. Allahumma Allah, Allahumma ya Allah ya Dzal Jalali wal Ikram, kabulkanlah doa kami, terimalah segala amal ibadah dan ketaatan kami kepada-Mu ya Allah. Limpahkanlah ke atas kami nikmat kesehatan dan keafiatan, kurniakanlah kesembuhan,
kepada mereka yang diuji dengan penyakit-penyakit. Dan bebaskanlah ya Allah, bebaskanlah ya Allah negara kami daripada segala perkara yang tidak diingini dan wabak-wabak penyakit, khususnya wabak COVID-19. Menangkanlah kami ya Allah dalam memeranginya. Isrif annal bala'a wal waba', isrif annal bala'a wal waba', isrif annal bala'a wal waba', innaka ala kulli syai'in qadir. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار آمين آمين يا رب العالمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروا على نعمه يزدكم واسألوه من فضله فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقم الصلاة. الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمد رسول الله. حي على الصلاة حي على الفلاح. قد قامت الصلاة قد قامت الصلاة. الله أكبر الله أكبر. لا إله إلا الله. Stau di tempat masing-masing. الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين. إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين. أليس الله بأحكم الحاكمين. Hello.
الله أكبر. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أرأيت الذي يكذب بالدين، فذلك الذي يدعو اليتيم ولا يحض على طعام المسكين، فويل للمصلين الذين هم عن صلاتهم ساهون، الذين هم يراءون ويمنعون الماعون. الله أكبر. سبحان ربي العظيم وبحمده، سبحان ربي العظيم. سمع الله لمن حمده. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، وإنه لا يزال. فلك الحمد على ما قضيت، ونستغفرك ونتوب إليك. اللهم اكشف عنا الغلاء والبلاء والوباء ما لا يكشفه غيرك، وصلى الله على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. الله أكبر. الله أكبر. الله أكبر. سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي العظيم. الله أكبر. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته، السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل السلام عليكم ورحمة الله. السلام عليكم ورحمة الله. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه.
أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. أستغفر الله العظيم الذي لا إله إلا هو الحي القيوم وأتوب إليه. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين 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 آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. لا إله إلا الله العظيم الحليم، لا إله إلا الله رب العرش العظيم، لا إله إلا الله رب السماوات ورب الأرض ورب العرش الكريم. يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. اللهم لك الحمد وإليك المشتكى وأنت المستعان، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. ونستعين على فساد فينا، ونسألك صلاح أمرنا كله. تحصنا بذي العزة والجبروت، واعتصمنا برب الملكوت، وتوكلنا على الحي الذي لا يموت. اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، اصرف عنا البلاء والوباء، إنك على كل شيء قدير. اللهم إنا نعوذ بك من البرص والجنون والجذام ومن سيء الأسقام. ربنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم اختم لنا بحسن الخاتمة، ولا تختم علينا بسوء الخاتمة. يا أمان الخائفين آمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين سلمنا مما نخاف، يا أمان الخائفين نجنا مما نخاف. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين. تقبل الله منكم.